Bismillah. الحمد لله الحمد لله القائل وإنك لعلى خلق عظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال عز وجل والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Hadirin jemaat yang dikasihi sekalian, sama-samalah kita bertakwa kepada Allah dengan mengerjakan segala perintah-Nya dan suruhan-Nya, menjauhi segala larangan-Nya dan apa sahaja yang ditegah. Mudah-mudahan dengan bertakwa kepada Allah, kita akan menjadi seorang manusia yang berjaya dengan kebaikan yang selalu kita amal, kita buat, kita usaha, sama ada dengan fikiran kita, dengan percakapan kita dan tenaga yang kita curah, dikira sebagai hasanat kebaikan di dunia dan balasan yang Allah Ta'ala akan balas dengan syurga di akhirat kelak. Hadirin jemaat yang dikasihi sekalian, akhlak adalah suatu perkara yang penting dalam hidup kita. Apatah lagi maruah yang mesti dijaga sepanjang hayat kehidupan kita, yang dinamakan sebagai canya titong raksa wai telot ciwit, yang kita melihat alhamdulillah di dalam masyarakat kita ada orang-orang yang berakhlak mulia, orang yang baik perbuatan, percakapan dan usaha. Tapi ada sebahagian saudara-saudara kita yang tidak baik akhlak, tidak ada maruah. Sedangkan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang Allah Ta'ala sanjung Nabi dengan firman-Nya, wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau wahai Muhammad mempunyai akhlak yang sangat mulia. Nabi sendiri bersabda, afdalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, seafdal, sebaik-baik orang mukmin dalam keimanannya iaitunya orang yang baik akhlak. Nabi ada juga bersabda, orang yang paling dekat dengan aku dan paling dikasihi oleh aku di akhirat kelak iaitunya orang yang baik akhlak, budi pekerti. Oleh itu ikhwah yang dikasihi sekalian, kita mesti berakhlak mulia. Berakhlak mulia dalam arti kita hendaklah belajar apakah ia akhlak-akhlak yang ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita ambil perkara-perkara yang kita belajar itu, kita mari guna di dalam kehidupan kita. Dan memang ulama-ulama pakat royak katanya kita kena berakhlak adanya tiga sekurang-kurangnya. Yang pertama, kita kena berakhlak dengan diri kita sendiri. Yang kedua, kita kena berakhlak dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
Dan yang ketiga, kita kena berakhlak sesama manusia. Orang yang baik akhlak, arti imej dia sempurna. Imej dia baik. Orang yang tidak baik akhlak adalah orang yang imej tidak sempurna. Ingin saya tunjuk contoh sebagai akhlak ataupun maruah seseorang apabila dia berada di hadapan orang. Sepertinya melaung sorga ataupun akak sorga. Yang tidak sepatut dia akak sorga tapi dia kecek derah. Maka ini menjatuhkan maruah. Kalau dalam bahasa orang putih dia panggil image. Cuba, cuba kita perhati di dalam komputer kita. Image dia ada tulisnya safe image as. Artinya dia royak kepada kita, kita nak bantuk image, artinya gambar ataupun benda hok kita nampak di depan naca tu dinamakan image. Begitulah kita dia berada di hadapan orang, kita kena jaga image kita tu supaya jangan jatuh. Terutamanya apabila kelakuan yang kita buat menjatuhkan maruah dan akhlak cara hidup kita. Yang saya contoh saat ini iaitunya melaung sorga sama ada di dalam masjid, luar masjid, di tempat tu tempat ni, ini adalah tak baik. Ulama ada juga sebut terutamanya di dalam kitab-kitab tasawuf, kitab akhlak, iaitunya kecing berdiri di hadapan orang boleh tengok kata kita ada kecing berdiri, jatuh maruah. Bergaru tempat-tempat yang tidak sepatut kita bergaru di hadapan orang, walaupun kita gatal sekalipun, tapi apabila kita nak garu, kita kena tengok kita berada di hadapan siapa. Colek gigi dengan kita duduk ngangur di hadapan orang, jatuh image. Tidak pakai baju, kita duduk di hadapan orang sama ada lelaki ataupun perempuan yang kita sengaja tunjuk tubuh badan kita, jatuhnya image. Banyak kelola, banyak ketawa, banyak suka, pelan-pelan semua hari-hari, ini adalah menjatuhkan image. Apatah lagi kecek ataupun buat perkara-perkara yang tidak berfaedah. Ikhwah yang dikasihi sekalian, kadang-kadang maruah tidaklah sampai ke martabat harai, tapi apabila seseorang itu buat, dia boleh merutuhkan kedudukan dan kepribadian seseorang itu sendiri. Imam Al-Baihaqi menyebut di dalam kitab hadisnya Sunan Al-Baihaqi, dia katanya ulama-ulama pakat royak rukun maruah ataupun rukun image itu adanya empat perkara. Yang pertama sekali husnul khuluq, iaitunya baik akhlak. Yang kedua as-saha, artinya luah dada ataupun luah pandangan, luah cara kita memikir, jangan speak, jangan kita rap kuam kit hen orang tak leh, tapi hak kita, kita nak wui, nak wui orang terima. Ini adalah menjatuhkan maruah. Yang ketiga iaitunya at-tawadhu', iaitunya rendah diri. Tak ada takabur, tak ada menunjuk katanya kita ni lebih daripada orang tu orang ni, walaupun memang Allah Taala bagi kepada setiap orang adanya kelebihan masing-masing, tapi dia tak tunjuk katanya dia adanya lebih ga tu lebih ga ni. Yang akhir sekali iaitunya an-nusuk. An-nusuk dalam artinya orang yang rajin ibadat ataupun orang yang mengerjakan ibadat haji ataupun umrah. Tapi dengan secara umumnya an-nusuk adalah orang yang duduk selalunya di dalam ibadat. Ini menunjukkan bahawa dia adalah orang yang akhlak mulia. Alhamdulillah, apabila kita melihat orang-orang yang dididik ditarbiah dengan tarbiah Islam, memang orang itu adalah sebagai pon palit daripada kemuliaan dan kebaikan yang ada di dalam tarbiah didik ke Islam. Maka kita akan boleh tengok
sama ada orang-orang muda ataupun orang-orang tua yang selalunya duduk di dalam owat agama, dia akan menjadi orang yang mulia dan orang yang berakhlak baik. Tetapi sayangnya bila kita melihat keadaan masyarakat kita pada hari ini, maruah ataupun akhlak yang menjatuhkan imej seseorang itu sendiri kadang-kadang ada pada guru, ada pada tok-tok guru, babo, ustaz. Sebagai contoh, saya tidak tuju kepada mana-mana orang. Tapi bila kita melihat di dalam Facebook dan dalam YouTube, kita melihat setengah-setengah orang yang duk ceramah ataupun duk dakwah orang maki hamun, menyapung, laknat, mengupak, cerca orang, menjatuh kebaikan orang tu, kebaikan orang ini, meruntuhkan setengah-setengah orang ataupun setaban ataupun ongkon yang dia tak tahu selok-belok ataupun neha ataupun komun yang ada pada ongkon tu. Tapi dia tengok hanya zahir, dia mula wican, mula wikrok, kok jalan tak baik. Ini adalah menjatuhkan maruah. Sebab tu ikhwah yang dikasihi sekalian, apatah lagi kalau sekiranya seseorang tu pergi buat benda-benda yang haram, buat perkara-perkara yang Allah Ta'ala larang, yang orang tengok, orang tahu, ini lebih-lebih lagi menjatuhkan maruah. Terutamanya pergi buat dosa besar ataupun selalunya duk buat benda dosa kecil, tapi sentiasa buat macam itu sehingga menjadi daging darah dan cara hidup. Ini adalah menjatuhkan kedudukan ataupun maruah seseorang. Saya mengakhiri dengan kata-kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Dia katanya orang kurang maruah ialah orang yang bermaksiat. Tidak diterima penyaksiannya. Maknanya kalau sekiranya dia nak jadi payan, Imam Syafi'i katanya orang dia tidak ada akhlak dan tidak ada maruah, maka tidak boleh diterima dia sebagai saksi. Dan tak boleh terima penyampaian dia, gapo hak dia royak kepada orang, tidak boleh dipercayai ataupun dia tidak siqah. Alhamdulillah, saya harap mudah-mudahan kita semua dan termasuknya saya, kita pakat-pakatlah jadi orang mulia di sisi Allah, di sisi sesama manusia, dengan kita berakhlak mulia. Dan hendaklah kita wang tua, wujadi sebaik-baik cara kita bergaul dengan manusia, dengan sebab inilah yang menunjukkan kepribadian bukali kepap kita apabila kita berada di hadapan orang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilu shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwa sami'un alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله،
ittaqullah wa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa bi ta'atihi la'allakum tuflihun. พี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านสองประเด็นที่ผมขออนุญาตหยิบยกในคุตบะห์ที่สองเพื่อเป็นบทเรียนและอุทาหรณ์สำหรับเราทุกคนหนึ่งก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสในอัลกุรอานเกี่ยวกับคำสั่งที่อยากจะให้ทำกล่าวมากๆก็คือซิกรุลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้ละหมาดเยอะไม่ได้บอกให้ถือศีลอดเยอะแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าวัซกุรุลลอฮะกะซีรันจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือจงซิกิรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆแสดงว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นการเชื่อมระหว่างบ่าวคนหนึ่งกับพระองค์ตราบใดที่คนคนนั้นยังรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกอิริยาบถของชีวิตเขาแสดงว่าเขาอยู่ภายใต้การดูแลและการสังเกตของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สองก็คือนบีบอกคำว่าเยอะคำว่ามากนบีบอกว่าอันตุมกุซาอุนกุซาอิสไซวะอันตุมกะซีรูนยามะอิซินซึ่งหะดีษที่ผมหยิบยกเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่นบีบอกว่าอาคิรซะมานชาวกาฟิรหรือคนต่างศาสนิกต่างลุมล้อมบรรดาผู้ศรัทธาประชาชาติของฉันเนี่ยเหมือนกับคนกินโต๊ะเหมือนกับอาหารที่อร่อยอร่อยอยู่บนโต๊ะคนที่กำลังหิวโหยก็จะแย่งอาหารกินนบีก็เปรียบเสมือนกับอาหารที่อยู่บนโต๊ะนั้นก็คือประชาชาติก็คืออุมมะห์ของท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านสิ่งที่นบีบอกผมไม่ได้อธิบายเรื่องโต๊ะอาหารเหมือนกับประชาชาตินี้แต่อยากจะให้พี่น้องตั้งข้อสังเกตก็คือนบีต้องการอยากจะให้ทุกคนที่เป็นประชาชาติของท่านนั้นเป็นคนที่มีคุณภาพไม่ใช่มีแต่ปริมาณปริมาณก็คือจำนวนเราไม่ได้ถือว่าประชาชาติของนบีมุฮัมมัดเป็นร้อยล้านเป็นหมื่นล้านสมมตินะครับแต่เราต้องการมากที่สุดถึงแม้จะมีน้อยนิดแต่ทุกคนจะต้องเป็นคนที่มีคุณภาพในตัวของเขานั่นแหละเชื่อมโยงกับคุตบะห์แรกที่ผมบอกเมื่อกี้ซึ่งบรรดาอุลามะได้กล่าวว่าถึงแม้จะมีประชาชาติมากมายอยู่บนโลกนี้แต่ถ้าปราศจากถ้าไม่มีอัคลักมันก็กลายเป็นเหมือนกับขี้ผงเหมือนกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ดังนั้นผมเข้าใจนะครับว่าทุกคนย่อมมีเกียรติในตัวของเขาและก็ยอมรับว่าตนเองอาจจะมีสิ่งดีๆมากมายอยู่ในตัวของเขาพร้อมที่จะให้ตัวเองได้รับการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆและพร้อมที่จะให้ความดีงามแก่ผู้อื่นดังนั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านคงไม่มีใครตอกย้ำกับตัวเองว่าฉันเป็นคนโง่ฉันเป็นคนไม่พัฒนาฉันไม่มีค่าอยู่ในสังคมแต่สำหรับมุสลิมทุกคนจะต้องบอกกับตัวเองว่าในเมื่อฉันเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ฉันจะต้องพัฒนาตัวเองสู่จุดหมายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรีดอก็คือเป็นบ่าวที่ดีที่มีคุณภาพนบีบอกในหะดีษหนึ่งว่าบัชชิรฮาซิฮิลอุมมะห์บิสซะนาอ์วัรริฟะห์จงแจ้งข่าวดีแก่ประชาชาตินี้เถิดหมายถึงว่านบีอยากจะให้ทุกคนนั้นแจ้งข่าวดีด้วยการให้สมางัดให้กำลังใจแก่ประชาชาตินี้ว่าด้วยความสูงส่งและเกียรติยศดังนั้นเราในฐานะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และอุมมะห์ของท่านนบี
อย่าได้รู้สึกต่ำต้อยแต่เราจะต้องขยับเราจะต้องพัฒนาจะต้องลุกขึ้นจะต้องเดินหน้าต่อไปสู่การเป็นประชาชาติที่มีคุณภาพอย่างน้อยที่สุดเราสำคัญกับตัวเองสำคัญกับครอบครัวและยิ่งไปกว่านั้นก็คือสำคัญและให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่น ซึ่ง Nabi ได้กล่าวในหะดีษหนึ่งว่าคอยรุนนาสอัมฟะอูฮุมลินนาสมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดก็คือมนุษย์ที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านในวันศุกร์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรวบรวมคุณงามความดีทั้งหลายเสมือนกับเป็นของขวัญ ให้แก่ประชาชาตินี้ได้ปฏิบัติได้อามานซึ่งความดีเหล่านั้นก็คือการรวมตัวที่มัสยิดทุกมุมของโลกนี้ในเวลาของแต่ละประเทศเราจะเห็นได้ชัดเจนก็คือการรวมตัวของบรรดามุสลิมที่เป็นผู้ชายที่วาญิบละหมาดวันศุกร์นั้นไปรวมตัวกันฟังคุตบะฮ์ฟังนะซีฮัตละหมาดวันศุกร์ ดุอาขอพรซอดะเกาะ์ศอลาวาตแด่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและขจัดขัดเกลาจิตใจของเราเพื่อให้บริสุทธิ์สะอาดผ่องใสสมกับเป็นบ่าวที่ดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยกย่องว่าใครก็ตามที่ทำแต่ความดีความดีเหล่านั้นก็จะกลับไปยังเขา เราหวังเป็นอย่างยิ่งท้ายคุตบะซึ่งจะมีการสลาวาตแด่ท่านนบีและก็การดุอาให้กับตัวเราเองและก็บรรดามุสลิมีนมุสลิมาตที่ยังมีชีวิตและที่ล่วงลับไปแล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับและกบูลดุอาของเราอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบีย่าอัยยูฮัลละซีนาอามะนูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลิมา اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وأهلك الكفرة والملحدين يا رب العالمين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار وأصلح لنا شأننا كله برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين